Daripada kelas yang lalu, kita ni masih dalam cahaya, warna dan penglihatan. Jadi, kerja rumah yang saya bagi ialah melukis gambar rajah si Nak. Orang yang hantar kat saya pertama sekali ialah Muhammad Fikri. Fikri, kena tulis pen hot bekas sikit. Sekali dengan Ben. Muhammad Fikri Ben apa? Ben Hassan. Zakaria? Ben Zakaria. Okey. Jadi Fikri. Hot cikgu semua buat. Okey, Fikri telah melukis. Fikri. Ni sel-sel dalam mata kan? Sel-sel hot peka kepada cahaya. Ya. Serok satu, selkon satu. Okey? Ingat tak lagi selkon? Selkon dia tengah malam ke waktu siang? Azira? Azira? Selkon? Selkon macam ni kan? Ni ni. Selkon. Selkon ni peka masa siang, cahaya terang. Serok peka masa keamatan cahaya rendah waktu malam. Selkon sikit, serok banyak. Jadi selkon waktu siang, serok waktu malam. Hak ni hak Fikri lukis. Super dengan dalam buku teks. Minit pinggang merah. Fikri, Fikri. Lain kali kan Fikri. Awak letak dalam kotak boleh? Ha. Lepas tu awak tulis. Rajah 7.24 boleh? Ha. Okey, pen merah satu. Ha, tu. Kalau lukisan, kita kena letak dalam kotak. Letak dalam kotak. Boleh? Ya? Yeah. 7.24. Ha, macam ni. Okey, letak dalam kotak. Lebih bagus lagi tulis muka surat 170 tu. Jom. Okey, tulis muka surat. Okey. Kemudian. Okey, Fikri. Come ya. Come ya. Kau ni Fikri, tempat dia bersilang ni Fikri. Awak anak panah mesti sampai tempat dia bersilang. Jangan tergantung. Ni. Ha, ni anak panah ni image awak. Ni tak ada image. Image di infinity. Image tak nampak sebab tak still. Eh? Ha, image di infinity. Okay, hot ni pula. Ni kan? Jom. Dia kan? Dia nak buat kacau. Okay, belakang ni. Belakang ni dia bersilang kat belakang. Ini syawak ujung ni. Kita tak tahu apa niat orang bising. Kita tak tahu. Sedangkan dia tahu kita tengah rekod. Kita rekod ni bukan untuk kita, untuk generasi di luar kelas ni. Contohnya budak kelas lain yang cikgu mengajar sains juga pun dia boleh ambil manfaat. Kalau niat awak dot untuk menjahanamkan TV saya ni. Balasannya pun dot. Okey, bagus. Okey, sekarang kita nak membaca berita. Beritanya ialah ringkasan. Selama ni kita belajar cahaya, warna dan penglihatan. Hari ini cikgu nak buat ringkasan, kesimpulan. Kita nak masuk bab lain dah. Cahaya, warna dan penglihatan. Bye-bye dah untuk hari ini. Okey. Azira, sila baca ringkasan.
Nombor 1 hingga nombor 14. Okey, dipersilakan Aziz.